Jadi tiga sunnah dalam meluruskan, dalam memperelokkan saf, iaitulah pertama meluruskan saf, kedua merapatkan saf, ketiga penuhkan saf yang awal terlebih dahulu. Ini tiga, dalam tiga perkara dalam memperelokkan saf. Boleh tuan-tuan? Eh? Kata dia lagi, maka sebab diluruskan dan dibetulkan oleh Nabi akan saf-saf kami dan ambil berat ia pada meluruskannya kerana beberapa hikmahnya seperti yang tersebut dalam masalah 213 yang akan datang ini. Syekh Idris seterusnya dia sebut apakah hikmah daripada perintah meluruskan saf. 213 kata dia, masalah saf dan hikmah dituntutkan lurusnya. Ya saudaraku, adalah sebab dituntutkan lurus dan betul saf-saf sembahyang itu ialah supaya tiada Tuhan perselisihkan akan hati orang yang sembahyang itu setengahnya dengan setengah yang lain. Antara hikmahnya supaya orang Islam bersatu, jangan berpecah belah. Cuma saya terlintas ni, kita sekarang mengamalkan SOP disebabkan COVID-19. Saf masih perlu diperbetulkan. Kita tak dapat merapatkan saf, tetapi kita boleh buat dua sunnah di dalam perbetulkan saf, iaitu bagi lurus dan penuhkan saf awal terlebih dahulu. Kita tak boleh rapat disebabkan peraturan begitu. Tapi alhamdulillah perlis ni dah boleh rapat sejadah. Tapi kalau pergi tuan-tuan pergi negeri lain tak boleh lagi. Saya Sabtu hari tu, Sabtu pergi ke Penang ada urusan Zuhur tu dekat dengan urusan saya tu, orang azan. Saya pergi masjid. Kita masuk kita rasa pelik pasal sembahyang jarak. Sebab di perlis dah rapat kan. Tapi di masjid lain masih penjarakan 1 meter. Walaupun penjarakan 1 meter bukan bermaksud kita bebas nak buat saf di mana saja. Tak betul cara faham tu. Kita mesti duduk di saf yang awal terlebih dahulu bagi penuh, dah penuh baru buat saf yang berikutnya. Kita tak boleh merapatkan saf, tetapi kita masih dituntut untuk meluruskan saf. Itu perlu diambil perhatian. Baik.